Assalamualaikum guys. Ni motor AC ni. Mau siap pasang head lock ni. Jadi motor ni lampu depan ni terbakar. Kita start tadi dia terbakar. Kita rem sikit je dia terbakar ni. Lepas tu kita tukar kereta cas ni molek eh. Ya, mana pengguna AC tu selalu terbakar tu, try tukar kereta cas dulu lah. Ni kita tukar kereta cas. Lantern ni pun dah terbakar ni. Ni yang baru lah, baru. Ni dah terbakar dah satu tadi. Tinggal lampu tinggi lah. Ni kita masuk baru. Baru molek. Ni kita masuk lama lah. Masuk lama balik. Masuk lama. Ni tengok. Jom start sekejap jom. Kita tengok masuk lama tadi kita tengok. Rem minyak jom. Bakar jom. Okey. Okey guys. Putus lah. Tutup suih jom. Putus lah mentor dia. Masuk lama putus lah. Okay guys, ni mentor terbakar dia. Jo, buka palet jo, masuk mentor baru. Kita try sekali lagi tunjuk. Ni hak baru tadi. Lepas tu kita masuk lama dia. Bakar mentor depan. Kita masuk baru. Yang kita tunjuk sebabnya mentor dia dah terbakar dah satu. Alang-alang kita tunjuk tu lah. Bagi terbakar dua-dua. Kita masuk mentor baru. Jo, steady jo. Steady. Ya, kita nak tengok motor customer sekejap. Customer ada seorang tu. Cakap ada bunyi ya. Kita tengok. Amin. Jom masuk mentor baru jom. Kita masuk mentor baru dulu. Tadi terbakar kan. Ni kita masuk mentor lain. Lepas tu kita masuk. Nampak. Dua dah terbakar. Dua dah terbakar. Sebabkan ni. Ni rosak. Korang tukar kereta cas lah. Kalau rajin bakar. Kita masuk ni. Kita nak try rem. Tadi rem sikit ni. Bakar terus ni. Nampak lancar ke? Habis. Dua biji mentor. Allah Akbar. Cok. Okay, kita masuk mentor baru. Kita try lagi. Naim. Sapu sikit ni. Bahaya. Tu try jo. Tu. Tak ada ring kuat sangat apa dalam kedai. Try jo sekali jo. Okay guys, mari guys. Kalau terbakar, try tukar kereta jah ke tukar kereta cas. Okay guys, assalamualaikum.